penerima masing-masing melibatkan individu dan syarikat muzik menerima dana kandungan digital DKD Music berjumlah 5.5 juta ringgit melibatkan 54 projek industri muzik. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah berkata, pemberian dana itu bertujuan membantu industri muzik sekaligus merancakkan semula ekonomi mereka yang terjejas susulan penularan pandemik COVID-19. Beliau berkata, dana khusus kepada penggiat industri muzik itu adalah yang pertama selepas skopnya diperluaskan membabitkan filem, dokumentari dan animasi. Dan 54 projek itu terbahagi kepada 3 bahagian. Yang pertama ialah dana mikro sebanyak 25 projek. Dana pemasaran sebanyak 8 projek dan dana ekosistem sebanyak 21 projek. Beliau ditemui pada sidang media selepas majlis penyerahan surat tawaran DKD Muzik di Putrajaya. Majlis penyerahan berlangsung secara maya. Jelas Datuk Saifuddin, pihaknya juga sedang menambah baik proses kelulusan bagi permohonan baharu yang akan dibuka awal tahun depan.